Okey, hari ni kami nak hantar chicken boiler ni. Chicken boiler ni nak hantar ke Sungai Petani. Kita ada lori luar tu lah. Chicken boiler hari ni. Perhantaran chicken boiler ke Sungai Petani, Taman Semarak. Daripada body ni. Bawah pada body ya? Ya, kalau you lebih daripada dia, dia akan bocor. Okey. Okey. Bawah daripada dia. Awai-awai, masuk gas semua siap. Gas, okay. Gas tu masuk gas. Lepas ni petik tu ni baginya lah. Petik dulu lah? Ya, petik baginya lah. Okay. Okay, ini sendasannya lah ni. Okay. Selepas ni kontrol suhu sini. Biasa ada 60 darjah, 70 darjah. Okay. Okay. Yang ni buka banyak mana? Buka ni. Ya, sudah set. Sudah set setting ah. Kalau you nak buka banyak you sendiri tengoklah. Ha. Ini button emergency. Habis lah, settle lah. Ha, ayak sana ah. Kita nak buat penghantaran ke chicken boiler. Ke Sungai Petani. Okey, kita akan berpantaran ke chicken ke Sungai Petani, chicken boiler. Kepada yang siapa yang berminat bolehlah hubungi pemakan mesin makanan online dan subscribe YouTube Pemakan Mesin Makanan Malaysia. Thank you.